beli itu. Amit-amit ya. Bisa ya? Ya, bisa. Tuh kita tengok ini dulu lah. Getang yang gini ya. Kita beli lagi ni. Objek mana? Objek. Ada. Tapi tak ada si gambar. Si bulu-bulu tu. Bulu-bulu tu ke? Jadi gagonyo 7 ya 92 sen. Oh ni rumah kila jambu mat. Jambu mat. No, I'm saying. Ya, nak tutup bed. Lepas tu kita ke mana, bro? Pulang. Kok gitu sih? Pulang. Mak di situ. Bener juga. So, kita ke mana? Pulang. Pulang. Yuk. Nyanyi lagu Kapa Mikey, bro. Nak. Kenapa tak nak? Si. Kenapa bobo malu? Hah? Okey. Okey, okay, nak ni kau bersyukur. Bobo sempat terpengaruh dengan Tinker Studio je. Sebelum ni macam malu-malu nak sebut kamera pun malah. Orang bus kalau ni orang bus kau video gitu. Bus kau video. Bagus. Benar juga ya. Hell yeah. Don't you see a man is cup of my care. Iyalah. 24 ringgit. Sip baik cukup. Kita mau ke mana pula? Pulang. Mau nak balik dah ke? Tak mau maghrib. Yup. Enggak. Iyalah. Kok gitu sih? Training, training. Ha? Training buat pula. Kenapa training buat pula? Atas sih untuk official kat YouTube eh. Patut nak mana? Saya saja kita suka-suka tengok video, suka-suka. Kenapa pakai lenggok? So, this is the world of Gadget. Di Kevin Mall, tingkat 3. Horizon Zero Dawn. Bukan Horizon, Horizon Zero Dawn. You know what I'm saying? Siapa-siapa nak beli telefon, beli casing, beli screen protector, beli apa lagi? Hah? Repair phone, ya. Di sinilah tempatnya. Di Kevin Mall, tingkat 3. Ini apa? Itulah cekik darah si. Mecik beli telefon si tu bang ni. Oh, kita sini rata-rata mesti rambut saya duduk. Bukan rambut saya duduk, rambut saya malai tau duduk rambut saya malai. Rambut apa kat tu kan? Kau macam ni nipi, pung tebal. Oh. Kau panggil saya malai. Lu siye, nipi tu siye ceroh. Malai tu gelak. You know what I'm saying? Maybe. Oh, ada orang belum Vivo. Oh my god. Hi. Gemuk dia kan? Tapi tak macam omel. Ni finally a working escalator. Kenapa bobo malah nak naik tangga? Sebab saya ni daripada kamera. Tak nak. Ha? Tanah. Tanah apa? Tanah tunjuk kat kamera tanah. So hari ni kita seharian berjalan di Kabin Mall. Bukan seharian juga. Tapi ya, jalan-jalan lah. Okay. Oh, tu kedai Sony. Kita ada El Rah eksklusif di sini. Tiba-tiba shout out. Shout out. Biasalah endorsement. East Coast Collection. East Coast ni apa?
Ya, Pantai Timur. Pantai Timur. Kita ada Nas Indah, kita ada Nur Manis Collection ni, Nams. Oh, you know I'm saying pun. Kita ada Love Hijab. Banyak kita ada kat sini. Kedai-kedai tudung banyak ah. K-pop memang tak ada kat sini. Ni apa ni? R Design. Kita ada Izone. Macam tak penting je. Kita ada Sport Lane. Sport Lane ni bagi penggemar sukan dart. Aku tak tahu bahasa Melayu dia apa. Tapi bahasa Inggeris dia dart lah. Main campak-campak dekat dinding kan. Inilah tempat dia. Tunjuk sikit kamera. Mana boleh arus kita nak apa? Kamera main tak profesional. Buka boleh. Mencik masukkan terus. Okay, ni tak ada. Tengok, ada ni. Kita ada Amar Amran. Dan kita ada Mr. Duck Galbi. What was that? I don't know. Duck Galbi tu macam makanan Korea semua tu. Oh, bercakap makan selalu. Buat apa? Malu bang. Mana apa, bosku? Kita ada SMO, Syarikat Muda Osman, bagi pelajar-pelajar yang ingin menduduki ujian peperiksaan. USTPM eh? STPM. Bagi pelajar STPM, SPM, SRP. Bukan buku PT3? PT3. Kunjungilah ke Syarikat Muda Osman. Kita support lokal punya. Ini lokal, betul lokal punya. Orang Kelantan punya syarikat lah. Kita ada Tea Life. Seperti yang kita tahu, Tea Life ni menjadi kegilaan para-para remaja pada zaman sekarang ini. Dan aku tak tahu kenapa dia boleh famous. Bukan famous, benda ni viral. Bukan viral, benda ni tak tahu lah. Ya kan? Susu letak brown sugar. Lepas tu letak pearl. Asas sos biji support cendol. Wow. Biji tak pernah minum ni. Yeah, maybe hijab stay di Malaysia ni tak pernah minum cendol. So dia orang macam kacau shock sikit kan. The way sedapnya air ni. Padahal cendol tepi jalan tu tak air mana. Kau. You got me bro. Tapi tu lah biji air paling sedap di atas muka bumi adalah apa? Teh obeng. Yes. Teh obeng. Yes! Teh obeng is the most tasty drink of all time. You know what I'm saying? Cepat bom. Most tastiest drink of all time. No. Oh. Ini dengar kita kejap over tea, macam, what? Where you from? I'm from mana bom? Hah? I'm from mana? Kelantan lah. Yeah. That's the sound. You know what I'm saying? Apa yang kita belajar pada hari ini? Belajar pada hari ini bahawasanya jangan keluar sebelum. Kejap pun. So, apa yang kita belajar pada hari ini? Before maghrib baliklah ke rumah sebab masa ni syaitan tengah keluar. Ya ke? Yes. Anda yakin? Yes. Ada kunci dengan jawapan itu? Ya betul. Tapi memang nak maghrib tu dok. Tengok je. Kenapa? Ya ke? So kita ke PC depot. Buat apa? Adalah kerja kita. Pergi PC depot pula. Siang bobo. Selalu tanya soalan yang sama dua kali bukan. Kali pertama Abi Cik tak tahu dia nak tanya soalan. Kali kedua Abi Cik kena hold up. Kali pertama aku mengenalimu. Apa wabak?
Thank you so much for watching. I hope you guys like it. If you did, please smash the like button below. Hit that subscribe button and turn on the notification as well. My name is Ahmad Luqman and I'll see you guys on the next video. And last but not least, baby! Have a nice day. Assalamualaikum. Bye.